Assalamualaikum bang. Good afternoon sir. Assalamualaikum kak. Assalamualaikum. Tak maaf ganggu. Ada masa nak main? 5 minit bang nak main. Nak main? Wanna play? Ada masa ajak nak main? Tak sampai 5 minit. Ya ke? Alah. Alah, sporting lah. Kamau, kamu tak apalah. Kita main sorang-sorang je lah. Tak sampai 5 minit? Pergi makan lah. Mana tu boleh dapat duit belanja makan? Tak tipu punya? Confirm, confirm menang punya? Pasti menang? Tak nak? Dia tak nak weh. Tak nak. Main game dengan saya. Kalau awak cakap setuju, saya akan beritahu game apa akan main. Hai. Nani? Hai. Nak main game tak? Ha, kita buat video nak. Eh, you bukan director Morrison ke? It was at this moment that he knew. He fucked. Okay, nak main tak? Main. Okay, game dia ialah saya bagi akak dua pilihan. Satu pilihan ialah mystery box, satu pilihan ialah cash. Kena pilih macam tu. Sekarang ni, you nak ambil ni ke atau you nak ambil cash? Nak cash. Yang ni, saya bagi RM10 lah. RM10. Nak ni juga? Tengok barang dalam ni. Tak apa, saya tak kisah semua. Okay. Saya nak tahu barang apa dalam ni. Takut kalau barang tu value lagi tinggi daripada RM1. Tahu. Tahu. RM15 tak nak? Lepas ke untuk lunch dan minum? Tak kisahlah. Tak kisah. Kenapa? You nak ini? RM20 lah. I bagi RM20. Eh tak. Confirm eh? Taman eh? Alright. Yang boleh kau? Adi? RM10. So akak menang RM10. Serius? Kau pun nak tipu. Tak. Oh yes. Saya dah ada pun standing. Oh yes. Okay. Sama. Minat ni, kalau dapat benda yang tak berbukan ke, kan rugi. Saya suka benda berbukan. Oh, you suka benda berbukan lah. Okay lah, saya up RM30. Tak nak, I nak ni. Nak ni juga? Confirm? Confirm. Tamat? Okay, dia nak yang ni guys. Dia nak yang ni. Dia nak mystery box. Okay, dia nak mystery box. Okay. You buka lah, tengok. You ambil je apa yang you dapat. Kau benda apa? Buka lah dalam dia, rasa-rasanya apa? Glasses. Yeah. Okay, tanya lah DJ. Oh, nice. Oi, thank nice lah. Dekat the screen. Ada kan. Thank you. Wow. Main game tak? Nak. Confirm. Abang ada dua pilihan untuk awak. Satu mystery box, satu duit. Saya bagi dua pilihan. Okay. Satu mystery box, satu lagi cash. Cash. So awak kena pilih. Tak. Abang offer RM10 ni duit. Ada nak kotak juga? Tak. Confirm? Confirm. Kalau abang up RM15 macam mana? Ada nak kotak juga? Apa special kotak ni? Tak, ada macam lagi berbaloi daripada duit. Okay, saya pilih mystery box awang. Kalau abang up RM20? Tak. Okay, kalau macam saya up sikit. Okay. RM20? RM20? Ha. Saya pilih. Aku rasa berat ni. Mystery last RM30. Adik nak RM30 ke atau tetap nak kotak misteri? RM30 lah. Ha? RM30. Eh, bertukar pula. RM30. Tak main. Adik tak nak barang dalam kotak. Tak nak barang dalam. Okey, saya nak RM30. Ha, betul. Betul. Ah, betul. Adik dah menang RM30. Nak tahu? Tak tahu, abang kena pegang lah. Tak boleh tahu. Boleh buka. Ini. Speaker wireless. Kalau tidak adik dapat speaker wireless. Tahniah. Okay, up satu lagi je. Okay, up sekali. RM30. RM30. Ya, saya akan pilih mystery box juga abang. Sebab dia terlalu misteri kan bagi saya. Terlalu misteri lah. So, saya tak nak cakap apa dah. Okay. Saya dah offer 30 kan. Okay. Saya nak mystery box guys. Yes. Izzat, hari ni dalam game mystery box challenge, okay, pasti menang. Okay. Ini awak menang.
tengok dia pula. Tahu nama? Tahu nama? Hot Wheels. Okay guys, Hot Wheels ini yang 50. Favorite. So, akak ada dua pilihan. Sama ada nak pilih cash ataupun pilih mystery box. Mystery box. Mystery box. Abang bagi awak dua pilihan. Sama ada kotak misteri dalam ni ada barang tau. Ataupun duit RM10. Adik nak duit RM10 ke nak barang dalam kotak ni? Kalau abang offer RM20 pula. RM20. RM20. Cash ke atau mystery box? Jangan dengar cakap-cakapnya. Mystery box. Kotak misteri. Kotak misteri? Abang bagi RM30. Ataupun adik nak still nak kotak misteri. Mana dia nak? RM30. Mystery box ke cash? Mystery box. Oh, okay. So, tak boleh apa lah. Kita dah over RM30. Dia nak barang juga. Kotak misteri. Okay, ni adik-adik. Adik buka, adik ambil. Mystery box. Okay, dia nak mystery box lah. Kita bagi dia lah. Okay. Nah, kakak buka. Ambillah apa yang kat dalam ni. Tada! Dapat! Serius lah? Yeah! Wireless headphone! Okay, adik dah menang. Tu ada adik. So, game ni abang kena pilih antara cash ataupun mystery box ni. Cash RM10 saya letak. Saya nak ajak abang main game. Game pasti menang. Abang nak main tak? Abang nak pilih mystery box ni. Kita tak tahu apa dalam dia, abang tak tahu apa dalam dia. Satu lagi, pilih tunai RM10. RM10 lah tu. Box. Okay, kalau box, saya up RM20 lah. Mystery box. Saya up RM20 lah. Mystery box. Mystery box lagi. Box lagi. Okay lah, last lah. Saya up offer paling last lah. RM30. RM20 pun tak boleh sokok. Kita bagi RM30. Alah tak ada. RM15. Boleh makan KFC je kan? Betul lah. Tak kisah. Lepas tu barang ni, tiba-tiba dapat phone ke apa-apa kan? Lagi. Okay. Lima lah abang. Box lah. So abang ni pilih box. Dua dah. Cash RM30 tebang. Buka ni. Menang lah. Menang juga lah. Menang lah. Apa. Ni. Mesti box. Final lah. Yuk kat abang ni, abang pilih apa? Mission box ke? Cash RM30. Mission box kan? Apa kali ni? Style lah, cuba try. Weh, kena lah dengan pakaian dia. Pergi, abang buka, abang ambil apa yang ada dalam ni. Dapat apa? Plus. Plus dengan envelope. Envelope tu ada berapa? RM30. Ya. Azam Asafa. Okay lah. Dia boleh check lah Azam Asafa. Channel Azam Asafa. Double S. Asafa. Okay. Thank you. Bukan stand tau. Bukan stand tau.